22 Tufan. Okey, kasih. Okey. Apa nombor? 15. Itu dengan Nescafe ya. Thank you. Ya, dia bagi pula tu. Tak. Bola. Oh. Mana ya dapat menu. Ada macam sini ni. Buah apa? Ya, nampak tak apa. Oh, dia ada cuma itu. Cuma dia bah, ngerti boh. Oh, sudah yang boleh boh. Kalau buat je saya tak kira west bank dua tu. Orang dia mie goreng nasi goreng. Nasi goreng.
Thank you. Okay. Thank you.
20.